apakah harapan untuk kalian berdua untuk menang? Jujurlah, insyaAllah kalau ada rezeki. Itu saja nak menang, insyaAllah. Tapi, rasa-rasa boleh menang tak? Rasa-rasa tu sebabnya based on undi. Jadi masing-masing ada followers dan peminat yang kuat. Itu kita terserah pada Tuhan lah. Macam mana menang atau tidak. Okay, Faizal kat pula macam mana? Saya nak menang semua kategori. Kategori yang saya tak tercalum pun saya nak menang juga. Kalau yakin. Tidak, apa masuk pertandingan? Yakin. Kan? Artis perempuan meletup pun saya nak menang kalau boleh. Artis perempuan meletup sekali? Ya, semua. Tak adalah, saya tak ada expect apa-apa. Saya dah tua lah. Saya pun menumpang glamour at least bertahan je. Kalau menang pun sebab dia. Okay. Dalam 5 patah perkataan, beri sebab kenapa orang kena undi Faizal Tahir dan juga Mira Filzah. Okay, kita start dengan Faizal. Not so lady first. Kenapa orang kena undi saya dalam anugerah meletup AME 2016 kan? Dalam kategori, saya tanya awak ni. Kategori group. Dua meletup kan? Group dua. Dua meletup. Kenapa? Group. Dalam 5 perkataan, sebab Elizabeth Tan lawa gila. Habis itu. Oh, tersenang! Okay. Mira Filzah pula. Okay. 5 sebab. Sebab kena 5. Dalam lima patah perkataan. Ini lama ni ayat terdengar fikir ni. Saya sebab Mira Filzah Cun. Mira Filzah. Dan undi saya sebab terlebih ni. Cakap dia sebab Mira Filzah. Binti apa you? Binti pada zaman. Dah lima. Dah lima itu je. Okey, kepada semua di luar sana, jangan lupa mengundi setiap kategori. Yep. Artis kesukaan anda dalam. Okay. Jangan lupa untuk mengundi artis pilihan anda kalau anda rasa dia selayaknya menang kategori tersebut. Tapi apa-apa pun, sokonglah Anugerah Meletup Era 2016 sebab tema pun bagus. Satu undi, 1,000 senyuman. Giving back to people. Dan jangan lupa ada 3 cara mengundi, iaitu di website, meletup, di Raku Apps dan juga paling senang, SMS. Yeay. Assalamualaikum.